Berapa? 4 minit enggak? 5 minit ke berapa? Saya tak tahu. Tadi polis itu. Macam lagu sini. Dia tak kena parrot ke. Tak tahu, kena parrot kita pun tahu. Dan dia tak boleh record. Jam. Yo, betul. Bis. Bis, bis. Lah juga. Bitch. Obama. Tak ada pun. Oh, tu. Dia lambai kot. Lambai kita lah sikit. Boleh lah. Apa ni? Buka lah kot. Apa ni?